semua, salam sejahtera. Masakan saya hari ini adalah kuih bingka pandan ataupun kuih bakar pandan dengan menggunakan blender. Caranya memang mudah sekali. Pertama sekali, kita masukkan jus pandan sebanyak 1 cawan. Ini saya gunakan lebih kurang 5 helai daun pandan. Dan masukkan gula sebanyak 1 cawan. Diikuti dengan 2 biji telur. Tepung 2 cawan setengah. Setengah, satu sudu kecil. Pewarna lebih kurang setengah sudu kecil. Dan santan 2 cawan setengah. Di sini saya gunakan santan kotak sebanyak 1 kotak. Lepas tu saya tambahkan air untuk jadikan 2 cawan setengah. Okey, kita boleh blend supaya sebati. Satu minyak di loyang pembakar. Dah sapu minyak, baru masukkan adunan tadi dan tapis terus di loyang. Kita akan panaskan oven terlebih dahulu 180. Kita akan bakar selama 1 jam ya. Api atas bawah. Kita taburkan bijan di atas. Okay, kita masukkan dalam oven 180 darjah Celsius selama 1 jam. Okay, kita cek dulu kita punya kuih tadi. Keluar bersih, bermana dah masak. So, sekarang kita akan tukar kepada api atas sahaja. 150 selama 10 minit. Okey, dah siap dah. Jom tengok kuih kita. Kuih bakar pandan memang terlalu mudah. Gunakan blender sahaja. Masukkan semua bahan dalam blender. Kita blend. Masuk dalam tin pembakar dan bakar selama 1 jam. Lepas tu 150 selama 10 minit untuk bakar di atas, bahagian atas sahaja. Untuk dapatkan garing. Saya harap semua akan cuba resipi yang mudah ni. Sekian, kita jumpa lagi dengan resipi yang seterusnya. Salam sejahtera dan terima kasih.